orang dah tak dengar janji-janji ni, saya rasa. Karena Allah memberi kita banyak lagi nasihat-nasihat di dalam Al-Quranul Karim. Kitab yang penuh hikmah itu. Tetapi orang sudah tidak dengar. Seperti mana terdapat surat Al-Baqarah ayat ke-208. Allah berfirman yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam agama Islam dengan mematuhi segala hukum-hukumnya. Dan janganlah kamu menurut jejak langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh bagi kamu yang terang nyata. Allah dah kasih tahu pada kita ini. Allah kata, kalau kamu tidak ikut jalan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kamu mengikut jalan syaitan dan taghut. Itu saja pilihan yang diberi pada kita. Kita tidak ada pilihan-pilihan lain. Kita tak boleh ikut cara-cara orang-orang manusia ini. Tidak boleh ikut nafsu-nafsu manusia ini. Itu juga syaitan dan taghut. Semua lain-lain cara selain daripada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah cara-cara syaitan dan taghut. Subhanallah. Saya merasa kagum pada orang-orang Terengganu ni. Hujan lebat pun dia tak bergerak. Saya kagum. Saya hormatlah. Hujan ni masih di depan sini. Subhanallah. Jadi itulah. Tapi yang sayangnya, Allah memberitahu pada kita, Allah yang maha mengetahui beritahu kita dalam suratul Maidah ayat ke-50. Ayat berfirman, sesudah itu patutkah mereka kembali kepada hukum-hukum jahiliyah, padahal mereka-mereka yang penuh keyakinan tiada sesiapa pun yang boleh membuat hukum lebih baik daripada Allah. Ini dah diberitahu pada kita, ini dah pesan pada kita, ini dah beri amaran pada kita. Tapi hari ini orang ikut hukum-hukum orang kafir musyrik. Hukum-hukum yang tertinggi diguna pakai hari ini adalah hukum yang ditulis oleh orang-orang kafir. Hukum yang diguna pakai untuk kehidupan seharian kita, untuk mengatur kehidupan seharian kita, ditulis seorang kafir kalau di bumi Allah ini oleh seorang kafir yang bernama Lord Reed. Inilah kenyataannya. Inilah realitinya hari ini, di mana kita telah menolak hukum-hukum Allah, malahan kita mengguna balik hukum-hukum orang-orang kafir jahiliyah itu. Ini sangat mengelirukan saya. Ini memelikkan kepala saya. Sebab saya cakaplah, kalau dulu saya ikut orang kafir ini sebab saya setan. Tapi hari ini orang sanggup mengikut hukum-hukum orang kafir ini. Karena kita meminta dengan Allah, jangan kita ikut orang kafir ini. Macam mana kita janji dengan Allah, kita tidak mahu ikut orang kafir ini? Apabila kita membaca Al-Fatihah, umur kitab, ibu kitab, Al-Fatihah mengandungi 7 ayat. 5 ayat yang pertama kita memuji Allah, kita memuji keesaan Allah, kita memuji kebesaran Allah, dan kita meletakkan Allah di tempat yang sebenarnya. Tetapi pada ayatnya ke-6 dan ke-7 kita memohon dengan Allah. Kita memohon dengan Allah, ya Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang bermaksud, tunjukkanlah aku jalan yang benar, jalan mereka yang kau telah berikan nikmat. Siapakah mereka yang telah kau berikan nikmat, ya Allah? Kalau kita baca kitab-kitab ulama-ulama yang mutabar seperti Al-Alusi dan lain-lain lagi, kita akan dapati bahawa mereka-mereka ini adalah nabi-nabi, rasul-rasul, sahabat-sahabat, tabi'in, ulama-ulama, aulia-aulia. Mereka-mereka telah dinaikkan hijab dan kekasih-kekasih Allah. Jadi kita minta dengan Allah bahawa kita ingin ikut jejak langkah mereka ini. Kita mahukan, ya Allah, berilah kita ikut jejak langkah mereka-mereka ini. Kemudian kita minta dengan Allah
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, janganlah beri kami ikut jejak langkah mereka-mereka yang sesat, dan janganlah beri kami ikut jejak langkah mereka-mereka yang Kau laknati, ya Allah. Siapakah mereka-mereka yang sesat dan melangkahi Allah ini? Kalau kita baca lagi buku-buku kitab-kitab ulama-ulama yang muktabal tadi, kita akan dapati bahawa mereka yang sesat dalam si Allah ini adalah kaum Al-Nasara dan Al-Yahudi. Tetapi hari ini kita keluar dari rumah Allah, kita keluar daripada ibadah kepada Allah, kita langsung masuk ke jalan orang-orang kafir dan jalan orang-orang Al-Nasara dan jalan orang-orang Yahudi. Ini yang pelik bagi saya. Macam mana kita minta dengan Allah dalam semayang kita? Kalau semayang itu tidak kurang daripada 17 kali dalam satu hari. Tapi kalau ikut semayang maghrib saja kita minta dengan Allah, kita baca Al-Fatihah ni 8 kali. 8 kali. 2 kali sebelum semayang maghrib. 3 kali waktu semayang maghrib. 5 kali. 2 kali setelah semayang maghrib. 7 kali. Dan 1 kali ketika baca wirid setelah solat. 8 kali. Kita minta Allah jangan beri kami ikut jalan mereka-mereka ini, tapi keluar saja dari rumah Allah, keluar dari ibadah kita langsung kita ikut. Macam mana saya kata begitu? Sebab saya buat kajian. Saya buat kajian dan saya buat penyelidikan mengenai perkara ini. Saya bukan saja lepas cakap, saya bukan saja nak menghasut, saja nak membuat fitnah, tapi saya mengkaji cara-cara mereka melakukan ini kepada kita dengan halus, sehingga kita terus mengikut guna pakai hukum-hukum mereka, sehingga kita menolak hukum-hukum Allah. Umpamanya sebegini. Allah telah mengaturkan bagi kita 4 cara bagi kita mengaturkan hidup kita di dunia ini. Pertama sekali kita ada ibadah kepada Allah. Ibadah inilah tanggungjawab kita dengan Allah. Itu sebab kita bersyahadah, kita berpuasa, kita bersolat, kita mengerjakan haji, kita membayar zakat dan lain-lain lagi ibadah yang kita lakukan semata-mata kerana Allah. Alhamdulillah, hari ini masih ramai orang yang beribadah terhadap Allah. Yang kedua sekali kita mesti bermuamalat. Bermuamalat bukan bank muamalat, tetapi adalah tanggungjawab kita berinteraksi bersama semua makhluk Allah di bumi Allah ini. Bukan saja manusia, tetapi termasuk juga pokok-pokok, bumi Allah sendiri, binatang-binatang dan lain-lain lagi. Umpamanya waktu kita mengerjakan haji, kita tidak boleh potong pokok, tidak boleh bunuh binatang. Ini adalah muamalat. Dan kalau kita bunuh binatang di lain-lain waktu pun, kita tidak boleh cabut otak, cabut jantungnya supaya dia matinya serta-merta. Tidak boleh. Allah kata, Allah firman, kita perintah pada kita supaya kita menggunakan pisau yang tajam. Kita mengambil pisau dan menyembelih di halkumnya. Potong saluran anginnya, potong saluran darahnya. Dan kita mesti mengucapkan nama Allah, memulakan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Kita mesti menghadap pada kiblat. Barulah daging menjadi daging halal. Tapi walaupun kita baca Bismillah menghadap kiblat, maka pisau tajam potong halkum semua. Tapi kalau babi tak boleh juga. Hukumnya masih tetap tidak boleh. Ini Allah aturkan bagi kita. Lepas itu kita ada hukum-hukum dalam keluarga, di mana kita harus taat dengan manusia yang menjadi keluarga kita. Umpamanya katakan, isteri nombor 4 bapak, oh cantiknya, aku nak kahwin lah dengan dia nanti, bapak aku pun dah tua, tak lama lagi ni aku boleh kahwin dengan isteri bapak aku. Kau Allah kata tak boleh. Tak boleh kahwin dengan isteri bapak walaupun bapak telah meninggal dunia. Kalau tak cerita bapak pun cerita ibu lah, cerita mak. Oh mak aku paling cantik, mak aku paling sayang, mak aku pun sayang aku nak kahwin dengan mak aku. Tak boleh. Tetapi hari ini ada juga mereka-mereka yang melakukannya. Bapa dengan anak melahirkan anak juga, mak dengan anak laki-laki juga melakukannya. Kenapa? Kerana mereka ingkar kepada hukum Allah. Dan jangan terkejut, tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah sekalian, perkara ini berlaku di kalangan umat Islam. Umat Islam pun terlibat perkara-perkara ni, bapa dengan anak ni, mak dengan anak ni berlaku. Jangan terkejut. Ini yang saya terkejut. Tak tersangka perkara ini berlaku, tapi dia berlaku.
Katakanlah juga ada hubungan dengan manusia. Diaturkan manusia jiran-jiran kita di sebelah rumah. Diaturkan jiran kita di 3 pintu sebelah rumah. 40 pintu malahan diaturkan bagi kita untuk mengatur masyarakat secara Islam ini. Tapi hari ini dah tak banyak pakai. Termasuk perhubungan kita dengan manusia-manusia yang bukan Islam, yang digelar zimmi. Kita ada satu perjanjian dikatakan zimma dan hukum dia adalah jizyah. Tapi hari ini tidak diguna pakai.